Kedai paling bahaya perempuan masuk part 2. Awak nak beli barang apa? Saya nak beli dua barang je, hanger dengan sabun. 3 minit. 3 minit. Okey. Kau tengok. Cukup boleh. Cukup je. Macam tak cukup pula. Bakul. Oh, ini bukan 2 ni kalau dah start main bakul ni. 1 2 3 4 5 6. Oh, makin dikira makin banyaklah hasil dia, bukan dijimat tu. Bunga. Nak satu? Ha, dia dah start main hilang-hilang tau. Kalau dah start hilang ni bahaya. Takut dia beli kedai aku ni. Allah Akbar, abang dah kau start dah cari awak. Okay, part ni yang mana cantik? Ustaz, bila pula awak menulis ni? Dah start buat lagu dengan Nasir ke apa? Saya tak tahu, dia dah nota nota sekejap saya susun. Yang tadi budak kedai RM2 tu cakap, Inai siapa belanja lebih daripada RM20, dia orang buat urine test. Aku ingat dah tak ada cara lain, ini je boleh selamatkan aku. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dia tak nak keluar juga. Tak boleh ni, kena panggil Ustaz TikTok jugalah. Ustaz paranormal, budak-budak paranormal. Tolonglah datang, tolong aku. RM28. Sekarang kena RM2 je ni. Tak boleh bayar sansur ke? Allahu Akbar.